Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Hari ini kita akan teruskan pelajaran kita iaitu dalam 15.2 gametogenesis manusia. Masih ingatkah lagi? Ya, saya Cikgu Mazinah binti Muda daripada Sekolah Menengah Sains Tengku Muhammad Faris Petra. Okey, masih ingat lagi tak yang kita belajar minggu lepas? Minggu lepas kita dah belajar mengenai spermatogenesis dan di akhir pembelajaran kita ya cikgu ada memberikan ya homework ya ke di rumah iaitu membina rajah skema spermatogenesis. Jadi ada ya di antara kamu yang mengenali cikgu, mengenali Umi dan telah menghantarkan homework ini. Ah yang ni ya yang Umi paparkan di sini ialah tugasan yang telah dibereskan oleh anak-anak di luar sana. Okey, terima kasih ya kerana menghantar kepada Umi. Okey, kita teruskan. Okey, standard pembelajaran kita hari ini ialah memerihalkan pembentukan gamet iaitu oogenesis. Bagi spermatogenesis, kita dah belajar pada minggu lepas. Ya, untuk siri yang kedua. Untuk yang standard pembelajaran yang seterusnya ialah mengenal pasti spermat dan follicular graph dan yang keempat ialah membandingkan dan membeza antara spermatogenesis dengan oogenesis. <tuh> Okey, tahukah anda anak-anak semua bagaimanakah ovum boleh terhasil? Kita teruskan. Kita tengok ya. Okey. Proses penghasilan pembentukan ovum dalam ovari dinamakan oogenesis. Di sini ya ada raja yang menunjukkan yang menunjukkan ovari pada wanita. Okey. Dan ya oogenesis ini bermula daripada peringkat fetus iaitu sebelum lahir dan berterusan sehingga mencapai peringkat akibalik. lebih kurang wanita itu berusia 12 tahun. Okey, sekarang cuba kita tengok ya. Ini ialah morfologi bagi ovari. Cuba kita tengok binaan di dalamnya. Ha. Ya, kalau kita perhatikan di dalamnya terdapat pelbagai struktur. Antaranya ya, antaranya ialah folikel prima oosit prima, folikel sekunder, folikel graf, corpus luteum. Jadi apakah ya, apa struktur? Bagaimana ia dihasilkan? Okey, kita teruskan. Kita tengok dahulu ya, bagaimana ya oogenesis berlaku iaitu pembentukan ovum. Okey. Ha. Kita cuba recall balik ya pelajaran dalam siri yang kedua iaitu untuk spermatogenesis. Di mana ya dalam spermatogenesis sel induknya ialah sel jema primodium. Jadi kalau untuk pembentukan ovum oogenesis juga bermula dengan sel jema primodium yang mempunyai bilangan kromosom diploid. Ah ha. Sel jema primordium ini, ya, diploid, mengalami mitosis berulang kali, mengalami mitosis berulang kali untuk membentuk lebih banyak sel yang dinamakan sebagai oogonium, Ha, ya, dan sel oogonium ini yang mempunyai bilangan kromosom eh, diploid akan mengalami pula fasa atau proses pertumbuhan di mana ya bilangan kromosom masih lagi dikekalkan dan tidak ada perubahan ya kepada bilangan kromosom tetapi cuba lihat saiznya juga ya telah bertambah sedikit. Okey, kemudian ya sel ini dinamakan sebagai osit prima. Osit prima, bilangan kromosom diploid. Kemudian Osik prima ini akan mengalami proses ha proses apa tu? Osik prima akan mengalami ya ya iaitu mengalami meiosis yang pertama. Ha meiosis pertama di mana kita perhatikan di situ dua sel anak itu telah mempunyai bilangan kromosom yang separuh daripada induk. Kita belajar ni o genesis pada manusia. Maknanya osik prima kita mengandungi 46 kromosom dan sekarang sel ini, dua sel anak ini yang kita namakan sebagai ya satunya yang berwarna agak jelas itu ya ialah osik sekunder dan satu lagi itu ialah jasad kutub pertama di mana kedua-dua sel ini mempunyai bilangan kromosom haploid iaitu 23 kromosom. Okey, seterusnya osit sekunder meng, uh, melengkapkan meiosis yang kedua melang, ya, mengalami meiosis yang kedua untuk membentuk ha, membentuk apa tu? Ha ya, dia akan membentuk tiga ya mengalami meiosis yang kedua untuk mengalami membentuk tiga jasad kutub atau pola body. Okey, kemudian aa, dan satu yang berwarna yang terang tadi ya warna pink itu ialah ovum ya yang mempunyai bilangan kromosom 23. Jadi yang kita boleh perhatikan ya satu osip prima hanya boleh menghasilkan ovum satu sahaja. Berbeza kan dengan spermatogenesis di mana spermatosit prima mengalami meiosis dia boleh menghasilkan empat sel sperma. Itu ya salah satu perbezaan antara spermatogenesis dengan oogenesis. Okey, kita teruskan ya. Di uh, kalau kita perhatikan di situ dah terhasil ovum kan. Jadi untuk peringkat oogenesis ini bila ianya berlaku? Kalau untuk spermatogenesis ia berlaku apabila seorang lelaki itu mencapai akil baligh. Tapi bagaimana dengan perempuan? Okey, kita tengok lagi ya. Uh, bila ia berlaku? Ah uh, cuba perhatikan di situ. Ya, maknanya peringkat ya Sejemaah primordial mengalami mitosis berulang kali sehingga membentuk osip prima. Ianya berlaku semasa perempuan itu dalam peringkat fetus iaitu dalam kandungan ibu. Dan juga semasa peringkat bayi dan kanak-kanak. Ha, dan osip prima mengalami mayusi satu itu, dia berlaku peringkat akil balik. Ha, dan seterusnya. Ya. Ya, waktu dewasa. Jadi ya kita tengok pula ya kamu biasa dengar kan dengan proses ovulasi pengovulan. Ha ya pengovulan ya ialah penghasilan yang awak tahu dulu belajar masa ya masa menengah rendah ovulasi ialah penghasilan ovum. Ha, tetapi Ha, kalau untuk peringkat ya SPM ini ovulasi kita kena definisikan dengan lebih tepat iaitu ovulasi ialah proses pembebasan oosit sekunder. Ah ha, oosit sekunder bukan lagi ovum. Di mana apabila oosit sekunder ini dibebaskan Masuk ke dalam tiub fallopio, ia akan mengalami meiosis 2 iaitu peringkat profasa 2 dan berhenti di metafasa 2. Dia akan teruskan ya, pembahagian meiosis 2 dilengkapkan sekiranya ya, persenyawaan berlaku iaitu sekiranya sperma berjaya menembusi ovum menembusi uh, sekunder barulah meiosis 2 dilengkapkan iaitu diteruskan daripada tadi berhenti sekat metafasa 2 dia akan teruskan dengan anafasa 2 telofasa 2 dan di situlah akan berlakunya proses persenyawaan Okey, faham ke anak-anak? Okey, ya. Yeah. Ha. Dan ini adalah merupakan penerangan ya yeah, kepada proses ogenesis. Ya, yeah, Umi percaya semua murid-murid sekarang, anak-anak semua ada buku teks dan modul di hadapan. Jadi semasa anak-anak membaca, halailah ya yeah, tandakan ya yeah, keyword atau perkataan-perkataan yang penting. Okey, kita teruskan. Ha, ini ya penerangan kepada proses ogenesis yang telah saya terangkan tadi. Okey, seterusnya. Ha, ini ya kalau kita tengok di situ kita nampak ya yang penting dalam proses ogenesis ke spermatogenesis ke ialah nama-nama sel berkenaan untuk setiap peringkat itu, bilangan kromosom dan juga proses yang berlaku. Okey, ya. Yeah. Ha, jadi berdasarkan rajah tadi, ya, yeah, kita melihat itu merupakan rajah skema. Sekarang kita tengok keadaan yang sebenar. Ah, ha, keadaan yang sebenar. Misalnya oosit prima di mana oosit uh, prima dalam ovari. Okey, kita perhatikan. Sel induk yang mula-mula sekali ialah sel apa tadi? Ya, yeah, sel jema primodium. Ini merupakan keratan memanjang bagi ovari Ya, kita tengok di mana sel jema primodium okey ha, itu lapisan sel jema primodium yang mula-mula mengalami mitosis yang berulang kali tadi dan ya seterusnya dia akan membentuk okey oosit prima ya selepas mengalami mitosis dan juga pertumbuhan Okey, dan seterusnya, ya, mana dia osit sekunder? Oh, itu osit sekunder. Dan, ya, di dalam tu pun ada lagi satu osit sekunder. Dan cuba perhatikan, ya, di sekeliling osit prima itu, terdapat sel-sel tu, kecil, ya, yang kecil-kecil itu. Apa nama sel ini? Ha, sel ini ialah sel folikel. Jadi, sel folikel ini mengelilingi, ya, osid tadi dan kita namakan sebagai folika prima. Okey, dan folika prima ini nampak tak dalam dia ada osid prima. Dan folika prima ini berkembang di mana sel-sel folikel lebih banyak, ya, saiznya lebih besar membentuk folika sekunder. Ya. Ha, dan cuba perhatikan lagi folikel sekunder berkembang membentuk folikel graf. Okey, cuba perhatikan apakah yang membezakan antara folikel prima dengan folikel sekunder? Ha, tak nampak. Okey, cuba perhatikan. Dalam folikel sekunder ni you nampak ya ada macam cavity. Ha, terdapat cavity. Jadi yang berisi dengan bendalir. Jadi itu kita boleh kenal. Kalau folikel prima dia tak ada lagi ruang yang berisi dengan bendalir ataupun cecair. Itu folikel prima. Tetapi bila ada cavity rongga yang berisi dengan cecair ini, ah itu kita namakan folikel sekunder. Dan folikel Graaf ini, ah G mesti huruf besar sebab itu nama orang ya yang menjumpai struktur ini. Jadi Ha, saiznya lagi besar ini dah peringkat yang matang. Dan seterusnya kita perhatikan di sini pula ha, yang ni. Ha, yang ni folikel ya, folikel graf ini sudah matang dan nampak ya folikel graf ini meletus atau rapture ya. Dia meletus membebaskan osit sekunder. Ha, inilah yang kita namakan ovulasi. Ha, tadi dah jumpa kan ovulasi. Okey, seterusnya follicle graft yang lompang ini yang sudah tidak ada oosit sekunder kita namakan sebagai corpus luteum. Kita namakan sebagai corpus luteum dan nampakkan saiz corpus luteum dah makin mengecil maknanya dia merosot. Okey, ya. Seterusnya kita nampaklah struktur yang ada di dalam ovary. Sekarang ya cuba kita perhatikan apakah hormon yang terlibat dalam ya merangsangkan perkembangan folikel ini. Di mana kita perhatikan saiz folikel makin besar. Jadi hormon yang terlibat ialah hormon FSH. Follicle stimulating hormone, hormon perangsang folikel. Iaitu apabila ia dirembeskan oleh kelenjar pituitary maka dibawa oleh aliran darah ke ovari menyebabkan berlakunya perkembangan folikel daripada folikel prima sehinggalah folikel graf dan apabila folikel graf ini matang berlaku ovulasi juga dirangsang oleh hormon satu lagi hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pituitary iaitu hormon LH luteinizing hormon hormon pelutinan Okey. Dan ada lagi dua hormon ya dalamnya yang perlu kita tahu iaitu cuba perhatikan di sini. Ha, ya. Sel, sel folikel ini boleh membebaskan ya, ia boleh merembeskan ya, boleh merembeskan hormon estrogen. Okey. Jadi maknanya kalau folikel itu atau bilangan ya, sel folikel lagi banyak, maka lagi banyaklah estrogen yang akan dibebaskan. Dan satu lagi hormon ialah yang dirembeskan oleh ya, yang dirembeskan oleh korpus luteum iaitu hormon progesteron dan juga estrogen. Okey, nampak tak anak-anak? Dalam pembentukan ovum pada manusia ini ada empat empat hormon yang kita kena tahu. Ya, ingat ya sebab kita akan guna nanti dalam siri yang keempat iaitu kitar haid. Okey, boleh kita teruskan? Okey. Okey. Seterusnya ialah mengenai struktur sperma dan juga folikel graf. Okey, perhatikan Ya, kalau masih ingat masa siri yang kedua, ya, Umi dah terangkan sedikit mengenai binaan sperma. Okey, struktur sperma, ya. Tiga bahagian dia merupakan, ya, merupakan sel manusia yang paling kecil. Ya, saiznya 50 hingga 60 mikrometer. Dan cuba kita tengok binaan dia. Ha ha. Okey, ya, cuba tengok akrosom dengan jelas di situ. Akrosom ini mengandungi enzim hidrolitik untuk mencernakan lapisan pelindung yang menyelaputi ovum dan membolehkan sperma menembusi ovum dan mensenyawakannya. Dan sebenarnya lysos ya, ini adalah struktur pembezaan daripada lysosom organel lysosom. Okey, seterusnya kita tengok follicle graph. Okay, ni rajah tadi ya, yeah, folikel graph yang terdiri daripada sel sel folikel dan di dalamnya ada osit sekunder dan ini ialah rajah fitomicrograf. Ya, yeah, cuba perhatikan ya, yeah, anak-anak boleh perhatikan yang ini ya yeah, sel sel ya yeah, ini ialah banyak ya yeah, sel sel folikel dan di sini ialah ah uh, yang ini adalah ovum. Ya, ha, ya. Yeah. Yaitu yeah, osit sekunder tadi, itu nukleus ya. Yeah. Okey, jadi Folikel graf ini ya adalah terbentuk dari osi sekunder dan sel folikel. Osi sekunder ialah satu sel besar yang dikelilingi oleh selaput jeli yang terbina daripada glikoprotein iaitu gabungan antara glikogen dan protein dan juga sel-sel folikel. Ha, jadi ini adalah memudahkan untuk sperma melekat kepada ovum ya semasa hendak mensenyawakan ovum. Okey. Ha, sekarang kita pergi kepada tugasan uji minda kita. Boleh faham kan? Kita dah pergi kepada ujianesis, kita dah pergi pada spermatogenesis ujianesis. Sekarang kita tengok kepada ya, tugasan ini. Cuba kita baca kan. Raja skema menunjukkan spermatogenesis ujianesis dan ujianesis terangkan persamaan persamaan dan juga perbezaan antara spermatogenesis dan oogenesis. Ini rajah yang diberikan. Jadi ya ataupun kita sebut sebagai stimulus kepada soalan. Begitulah kalau soalan biologi dia paling banyak rajah. Jadi ya sebenarnya pada stimulus atau rajah ini sebenarnya ada guide untuk awak jawab. Okey ya bila soalan nak bandingkan oh kena ada persamaan dan perbezaan. Yang ni jelas ya tugasan soalan nak persamaan dan perbezaan. Jadi gunakan rajah yang diberikan. Ya. Misalnya di sini persamaan ya. Perhatikan mana ada yang sama. Okey, cuba kita perhatikan. sama-sama ha, ada. Spermogenesis ada, oogenesis ada. Okey. Sel jema sel epitelium jema atau sel jema primodium dan juga sel epitelium jema pada oogenesis. Sama. Okey, kemudian ya, mitosis. Sama, kedua-duanya mengalami mitosis. Sama, apa lagi? Apa lagi yang sama? Oh, meiosis. Ya, meiosis 1, meiosis 2. Jadi berdasarkan ini, ya, berdasarkan yang kita dapat daripada rajah, bolehlah kita cari. Ya, kita dapatkan persamaan, cuba kita check, ya. Ha. Okey, tadi arahan soalan minta terangkan. Jadi ada penerangannya. Cuba kita jawab sama-sama. Kedua-dua proses berlaku di mana? Ya, dalam organ pembiakan. Kenapa berlaku dalam organ pembiakan? Kerana di situ terdapatnya sel jema primordium. Okey. Yang kedua, persamaan yang kedua, kedua-duanya mempunyai sel jema primordium adalah Sejema primodium ini adalah diploid ya, untuk menghasilkan gamet haploid. Dan persamaan yang ketiga, okey cuba perhatikan rajah masing-masing, rajah skema yang dibuat tadi. Sejema primodium menjalani ha. Oh betul, menjalani mitosis untuk menghasilkan banyak spermatogonium dan ogonium. Dan kedua-dua proses melibatkan melibatkan apa? Ha, cuba kita tengok. Ya, melibatkan proses pertumbuhan. Kerana bersedia untuk meiosis. Dan yang kelima, kedua-dua proses menjalani menjalani proses apa? Untuk masih empat sel. Ha, proses meiosis. Itu persamaan. Okey, kita teruskan pula, ya. Kita tengok rajah tadi juga. Kita cari di mana perbezaan. Ha, ingat perbezaan mesti ciri yang sepadan yang kita bandingkan. Okey, kita perhatikan di situ. Okey. Ha. Cuba tengok sel jema, ya, sel epitium jema dia mengalami mitosis membentuk spermatogonium. Ha, kalau untuk oogenesis kita panggil ogonium. Ha, kemudian okey, spermatosit prima kemudian oksid prima ha ah ha, tu beza ya kemudian cuba perhatikan itu ah ha, itu ya apabila kita menjawab soalan cuba kita ya conteng sikit pada stimulus pada soalan untuk membantu kita menulis jawapan ya okey kemudian ha tu oksida sekunder ah ha. okey ni supermatit cuba perhatikan kalau spermatosit prima mengalami meiosis menghasilkan empat spermatid. Kalau yang ni hanya menghasilkan satu saja ovum dan tiga lagi jasad kutub. Ini membantu untuk anda menjawab soalan. Okey, kita tengok ya. Ha. Perbezaan. Ha buat dua kolom ya, jawab dalam bentuk jadual. Spermatogenesis dan oogenesis berlaku dalam organ pembiakan lelaki. apa organ pembiakan itu? Kalau untuk lelaki, testis. Kalau untuk uh, genesis, ialah dalam ya, ovary. Sejema primodium membahagi menghasilkan menghasilkan apa? Okey, spermatogonium. Tapi sejema primodium membahagi menghasilkan kalau tadi spermatogonium yang ini? Ya, betul, mudah saja ogonium. Ha, yang ketiga, spermatogonium diploid menghasilkan berapa sperma tadi? Cuba kita ingat balik. Ha, empat sperma haploid setelah meiosis. Tetapi kalau ogonium menghasilkan satu osik sekunda dan tiga jasad kutub setelah meiosis. Ya. Yang kalau untuk spermatogenesis, keempat-empat sperma adalah aktif. Ya, semua aktif, berfungsi. Tapi kalau untuk oogenesis, satu saja yang bentuk oosit sekunder, yang tiga lagi ialah jasad kutub yang akan merosot. Okey, seterusnya perbezaan yang keempat, saya rasa tak ada masalah yang ini, kita bezakan dari segi binaan. Ya, binaan kalau untuk sperma semua dah tahu kan, ada ekor untuk bolehnya berenang dan kalau untuk genesis saiz osit sekunder besar ya besar tanpa ekor dan berbentuk sfera. Ah, ha, pergerakannya dipandukan oleh silia pada tiub fallopio. Ya, ini kita dah belajar masa siri pertama dulu. Ha, kalau tak tengok ya, yang siri per, uh, pertama yang umi punya ah ha, boleh tengok balik yang siri pertama mengenai anatomi sistem pembiakan lelaki dan perempuan. Ha, boleh rujuk balik. Okey, seterusnya. Ha, ada lagi perbezaan. Ha, banyak lagi perbezaan itu yang boleh. Ha, antaranya selepas mayusi satu, dua spermatozoid sekunder terbentuk. Tapi kalau yang tu satu osik sekunder dan satu lagi jasad kutub, Mengalami proses mayusis yang lengkap. Kalau yang ogenesis, ingat tak? Ha, masa ovulasi dia hanya bebaskan oksid sekunder yang berhenti masa metafis 2. Bila ada sperma barulah dia akan teruskan melengkapkan meiosis 2. Okey, untuk spermatid dia mengalami pembezaan ya. Ha, untuk membentuk sperma tetapi oksid sekunder tidak menjalani proses pembezaan bagi spermatogenesis adalah proses hidup yang panjang. Maknanya berlaku ya uh, dalam tempoh yang lama ya. Tetapi kalau untuk oogenesis prosesnya akan berhenti apabila seorang wanita itu mengalami putus haid. Hmm apa itu putus haid? Nanti kita akan masuk dalam siri yang keempat. Okey, seterusnya oh banyak ya perbezaan ni yang perbezaan ke-9. Kalau ya kalau lelaki bila mencapai akil baligh baru ya spermatogenesis berlaku tapi untuk wanita masa peringkat fetus sudah mula berlaku. Ha, untuk yang terakhir penghasilan sperma berlaku sepanjang hayat untuk lelaki tetapi untuk wanita ya pembentukan ovum berlaku dalam setiap kitaran haid iaitu dua kitaran haid 28 hari ya. Okey itu antara perbezaan antara ya spermatogenesis dengan oogenesis. Okey kita jawab soalan yang berikutnya, boleh jawab tak? Bila saya bagi rajah yang macam ni, simple saja. Boleh tak kenalkan struktur apa A, B, C dan D. Dapat? Tulis sekejap. Okey, cuba kita tengok jawapannya. Sejema primodium membentuk ogonia. Oogonium mengalami pertumbuhan bentuk A osit prima. Okey good, ya. Yeah. B ha. Osit prima, osit prima mengalami meiosis pertama membentuk osit sekunder. Osit sekunder melengkapkan meiosis 2 membentuk C ovum dan D di jasad kutu. Bagus ya. Yeah. Okey, seterusnya... Ha, ini sekali lagi ya... Yang Umi tunjukkan di sini ialah... Hasil kerja daripada anak-anak semua. Jadi, cikgu percaya... Jika awak faham... Awak boleh membina Raja Skema ini sendiri. Cuba ya, yang belum cuba... Cuba... Dan rasanya... Kita dah di penghujung, dah habis untuk tajuk ini ya ingat aa, rumusannya ya yang pertama cuba kita tengok apakah rumusan cuba cat, ya Cat list masing-masing cat list diri sendiri adakah kita boleh memerihalkan pembentukan ovum oogenesis hmm adakah kita boleh mengenal pasti struktur sperma ya atau kita adakah kita boleh dah mengenal pasti struktur folikel graf dan seterusnya bolehkah kita membanding beza antara spermatogenesis dengan oogenesis ha harapnya boleh ya okey seterusnya ingat ha, pesanan dari umi belajar bio kena faham baru mengingat jika anda tak faham tetapi mengingat, itu namanya menghafal. Jika anak-anak menghafal, sukar untuk anda menjawab soalan yang beraras tinggi atau soalan kemahiran aras tinggi kebat. Tetapi jika anak-anak faham, belajar bayu faham, insya Allah anak-anak boleh menjawab soalan yang beraras tinggi. Sekian dari Umi, kita jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.